Hai, sekarang saya berada di Sri Pentas TV3 untuk saya minta like di rancangan Borak Kopitiam jam 8.42 AM ini. So macam biasa aku datang tadi, ini gelap lagi tau, 6.45 pagi dong punya call time. Masalah aku datang seorang, macam biasa aku datang tepat pada masanya, semua orang belum datang. So kalau dalam band paling awal memang akulah pemenangnya. Saya boleh dikatakan tak pernah lewat. So kita tengoklah apa yang ada. Okay. Hey Lando. 对啊，我比较白一点的嘛，之前是昨天去 scuba diving 嘛，然后我们本来是早上 dive 的，然后早上下雨，下午 dive 就很，这是什么？热的要死，问你样子没有化妆都美啦，那个也是是银邦啊，银邦，grateful part 啦，对不对啊？ 你打这个蜡蜡，但是觉得很好啊，嗯，它好像晒到刚刚好一样。 Ini ialah adik Anas. Adik Anas dah besar. So tadi aku jumpa penyanyi nak kata anak lepas mama. Dan ini gambar dia nak. Dia orang Sabah pula. Okay. Nak kata anak lepas mama. Dia pening lagi. This is the free food for today. Hot drinks and nasi lemak. Macam mana pun aku nak cuba. Mencuri gambar video Zizi Kirana. Nak ajak dia lepak mamak kot. Thailand eh? Kita guna special ni. Terbaik semua dari K-pop. Okay, so you guys kalau
seronok. Jangan lupa minggu depan Jumaat Sabah High, masih ada macam-macam lagi yang kami akan buat di Borong. Oh, yang media sosial kami. Yes. Sampai aku naik orang sekarang, jadi tu boleh. Jadi yes. Saya akan sangat bahagia hari ini. Yes. Dalam sama anda dan kalau korang nanti kalau kita berjumpa, jangan lupa we catch us next week 7 to 9 AM Friday until Sunday. Sunday. Ya, terima kasih. Jadi sebelum kita berpisah, jom kita berhibur sekali lagi dengan Ayam Minta dengan lagu mereka. Terima kasih. Bye-bye. Subscribe, guys. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Merry Christmas.